Cara kemerosotan nilai ringgit seharusnya menjadi peluang yang perlu direbut. Pengusaha pelancongan di Perak menarik kehadiran pelancong asing ke negeri itu sebenarnya tahun melawat Perak 2017. Laporannya bersama-sama Muhammad Nasruddin Syarah di Studio Berita RTM di Ipoh. Silakan. Terima kasih rakan penyampai di Studio 3. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kemerosotan nilai ringgit akan mewujudkan lebih banyak peluang kedatangan pelancong ke negara ini. Justru pengusaha inap desa di Perak perlu bijak merebut peluang itu dengan menarik pelancong dalam dan luar negara sempena tahun melawat Perak 2017. Exco Pelancongan Negeri Datuk Noli Ashilin Muhammad Razi menegaskan keadaan ekonomi ketika ini akan menjadi faktor rakyat memilih untuk melancong di dalam negara. Pada masa sama, pelancong asing akan mengambil kesempatan itu untuk melancong di negara ini. Memandangkan mata wang luar lebih tinggi, jauh lebih tinggi daripada kita sekarang ini, mungkin akan memilihlah pelancongan domestik, cuti-cuti satu Malaysia sebagai pilihan mereka untuk bercuti bersama-sama keluarga, tak kira lah hujung tahun maupun semasa percutian persekolahan. Kita tengok ada trend di situ, jadi kita harapkanlah pengusaha-pengusaha kita mengambil kesempatan tersebut untuk memberikan servis dan khidmat yang terbaik kepada pelancong-pelancong yang datang. Beliau sebelum itu merasmikan homestay Fekra Berhad Seberang Perak di Pasir Salak. Datuk Noli Ashlin turut menyampaikan sijil kepada 13 pengusaha inap desa yang terlibat dalam program tersebut. Ketika ini, 335 kampung membabitkan 3,723 pengusaha inap desa di seluruh negara telah berdaftar dengan Kementerian Pelancongan dan memiliki lesen untuk beroperasi. Kerajaan Negeri Perak memperuntukkan sejumlah 1.3 juta ringgit kepada lebih 7,000 penerima untuk program Kembali ke Sekolah 2017 tahun ini. Bantuan itu termasuk kepada 600 pelajar di Dewan Undangan Negeri Dun Pangkor yang disampaikan Menteri Besar Perak Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir. Bantuan diberi berupa barangan keperluan persekolahan seperti pakaian seragam, kasut sekolah dan seluar sukan. Sumbangan itu turut mendapat penajaan daripada PLUS Malaysia Berhad. Jelas Datuk Seri Dr. Zamri, bantuan itu diberikan bertujuan meringankan bebanan yang ditanggung ibu bapa bagi persiapan persekolahan anak-anak mereka. Lebih daripada 7,000 sumbangan yang disediakan oleh pihak kerajaan negeri melalui pendekatan yang kita lakukan, iaitu program Back to School ini. Ia bukanlah kali pertama, tapi seperti mana kita sedia maklum, ia merupakan satu program besar yang dilancarkan. Termasuk juga kita tidak hanya memberi begitu saja, kita masuk mengukur saiz-saiz yang ada pada setiap mereka dan mengenal pasti keperluan-keperluan yang ada. Beliau ketika ditemui selepas majlis penyampaian tersebut di Lumut. Beliau dalam itu turut mengalung-alungkan penyertaan daripada pihak lain, khususnya dalam menyampaikan bantuan kepada golongan yang memerlukan di negeri ini. Program Sehati di RTM Kami Sayang Sungai Manik menjadi wadah terakhir aktiviti komuniti RTM Perak bersama masyarakat tahun ini. Inisiatif diambil dengan kerjasama Pusat Khidmat Masyarakat Adun Sungai Manik bertujuan mendekatkan jabatan dengan orang ramai selaras dengan slogan Merakyatkan RTM. Menurut pengarah penyiaran Perak, Munah Madar, kawasan Hilir Perak menjadi lokasi pertama pelaksanaan program tersebut. Dengan tema mendahulukan kepentingan rakyat, program tersebut berjaya menarik hampir 3,000 pengunjung. Saya mengharapkan kita boleh lagi meneruskan program seumpama ini, tetapi mengharapkan kerjasama daripada pihak lainlah. Maksudnya mungkin pihak parlimen, pihak ADUN, ataupun jabatan-jabatan kerajaan lain supaya dapat sama-sama kita laksanakan program seumpama inilah. Bukan apa, satunya kita dapat jimatkan duit, jimatkan tenaga dan dapat memberi impak yang sangat besar lah saya rasa. Sementara itu, Adun Sungai Manik Datuk Zainul Fazi Paharudin berkata program itu juga dapat menyemai jalinan mesra antara masyarakat berbilang kaum. Agak lama juga di Dun Sungai Manik tidak ada program yang berskala besar. Dengan kehadiran RTM ke Dun Sungai Manik ini, secara tak langsung dia dapat mendekatkan masyarakat setempat dengan pihak RTM, mendekati masyarakat.
Antara acara dua hari di Langkap Sungai Manik ini ialah program ziarah kasih, klinik muzik, pemberian sumbangan persekolahan serta pameran pelbagai agensi kerajaan dan swasta. Saya pun rasa kan, saya pun banyak terima kasih nak ATM kan, datang sini, kasih happy semua apa kan, pun banyak gembira sini lah, layak-layak pun banyak gembira. Baguslah, memang bagus sangat, sekurang-kurangnya ada aktiviti yang positif yang macam ni kan di kalangan anak-anak muda, di kalangan penduduk tempatan, area Langkap, area Teluk Intan, sangat-sangat baguslah kalau ada aktiviti yang macam ni. Paparan tadi mengakhiri sumbangan berita dari Ipoh Perak. Kembali kepada Nolela di Studio 3 untuk berita seterusnya. Silakan.